Jalan semakin sempit buat kleptokrat. Sekali lagi, bekas Perdana Menteri Malaysia, Dato' Sri Najib Razak yang sedang dikepung dengan pendedahan skandal demi skandal kehilangan pasukan guamannya. Media melaporkan bekas pendakwa raya kanan Yusof Zainal Abidin, peguam jenayah terkemuka M. Puravalan serta peguam lain dalam pasukan itu mengambil keputusan untuk berhenti mewakilinya. Difahamkan Yusof dan Puravalan dihormati kerana memiliki pengalaman 30 tahun sebagai peguam. Keadaan ini menjadikan perisai pertahanan Najib semakin robek. Sementara itu, seorang demi seorang barisan panglimanya meletakkan jawatan atau dipecat. Jawatan paling berkuasa di sudut undang-undang yang baru gugur dipegang oleh Tan Sri Apandi Ali yang kini diambil alih oleh Tommy Thomas. Dalam kenyataan sulungnya setelah dilantik sebagai peguam negara, Tommy Thomas berkata, tidak ada akan terlepas dalam skandal Satu Malaysia Development Berhad, 1MDB. Saya perlu mengkaji kertas-kertas dalam skandal itu. Kita akan memulakan prosiding jenayah dan sivil di mahkamah kita terhadap mereka yang didakwa melakukan kesalahan. Semua adalah sama di sisi undang-undang dan tidak ada yang terkecuali, katanya ketika dilaporkan bekerja di Chambers AG di Presiden 4 pada hari Rabu lalu. These all matters pertaining to 1MDB. I have therefore to study the papers in that scandal. We shall institute criminal and civil proceedings in our courts against the alleged wrongdoers. All are equal before the law and no one will be spared. There will be no cover-up. Thomas berkata, pejabat peguam negara akan menghubungi rakan-rakan di Amerika Syarikat, Switzerland, Luxembourg, Singapura dan negara-negara lain untuk membentuk kerjasama dan bantuan penuh mereka dalam semua perkara yang berkaitan dengan skandal itu. Simultaneously, we will immediately contact our counterparts in the United States, Switzerland, Luxembourg, Singapore and other jurisdictions to extend our full cooperation and assistance to them in all matters relating to 1MDB with the objective of having returned to Malaysia the billions stolen from taxpayers. Pejabat peguam negara juga akan mengkaji secara bebas tanggungjawab antarabangsa yang dilakukan oleh pentadbiran Barisan Nasional sebelum ini seperti kontrak dengan negara-negara lain. Kajian ini untuk memastikan sama ada perjanjian kontrak tersebut bertentangan dengan kepentingan Malaysia, katanya. Selain itu, semua pendakwaan terpilih akan segera dihentikan. Antara yang meletakkan jawatan ialah Governor Bank Negara Malaysia, BNM, Tan Sri Muhammad Ibrahim. Turut gugur ialah Pengarah Urusan dan Ketua Pegawai Eksekutif Telekom Malaysia, TM, Dato' Sri Muhammad Syazali Ramli yang meletakkan jawatan pada 6 Jun lalu. Juga dalam senarai untuk diganti ialah Pengerusi Petroleum Nasional Berhad, Petronas, Tan Sri Muhammad Sidik Hassan dan Datuk Muhammad Omar Mustafa, Pengerusi Jawatan Kuasa Ganjaran Petronas. Sementara itu, Bernama melaporkan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad telah mengarahkan Menteri Keuangan Lim Guan Eng bersama Pegawai Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM ke China bagi mengadakan rundingan dengan pihak yang berkaitan dengan projek saluran paip pelbagai produk petroleum MPP dan saluran paip gas Trans Sabah TSGP. Kaedah pembayaran projek itu adalah berdasarkan tahap durasi projek, timing milestone dan ia akan dikaji semula, katanya pada sidang media selepas menghadiri mesyuarat Kabinet Rabu lalu. Menurut kebiasaan, bayaran adalah mengikut kemajuan projek, bukan tempoh masa. We have discovered that the payment schedule for the above contracts are based almost entirely on timeline milestones and not on progressive work completion milestones. The above does not include. Pihak kerajaan akan mengkaji kenapa sistem ini dipersetujui oleh kerajaan Malaysia sewaktu ditadbir oleh Najib Razak. Menurut Perdana Menteri, keputusan di dalam mesyuarat kabinet ini adalah salah dan memberi kesan buruk kepada negara. Sebelum itu, Guan Eng mendedahkan Suria Strategic Energy Resources Sdn Bhd SSER, anak syarikat milik penuh Kementerian Keuangan MOF, terbabit dalam skandal dikaitkan
dengan MPP dan TSGP yang diluluskan Kabinet pada 27 Julai 2016. Suria Strategic Energy Resources Sdn Bhd SSER is a wholly owned Ministry of Finance subsidiary set up on 19 of May 2016 with a specific intent to undertake the multi-product pipeline MPP and the Trans-Sabah Gas Pipeline TSGP projects. Both projects were approved by the Cabinet on the 27th of July 2016. Justeru tidak menghairankan apabila Peguam juga tidak sanggup berada di pihak pembelaan Najib lagi. Jalan buat gerombolan kleptokrat semakin sempit. Hai, jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.